Pagi hari kita loading baja kapur. Cepat cepat cepat. YouTube. Apa ini? You. Ini budak Myanmar. Myanmar lo maha. Lo maha. Budak Myanmar. Oh, budak Myanmar. Budak. Leci. Oh, maha. Per bag RM10. Terus terus tadi. Enam puluh dua. Mabuk kah? Mabuk lah. Berapa tin? Empat. Empat tin? Empat tin 10 orang ah? Satu orang. Empat.